Baik pergi haji sampai ke rumah baik lebih selamat lebih lepas kahwin nanti lagi besar. Oish. Ada ada ni tak nak. Tunjuk sikit contoh. Contoh sebelum kahwin. Ni apa dah kelas. Lembik sikit, lembik sikit. Lepas nafas, lepas nafas. Ni kala asal. Ya. Kita tengok selepas tahun. Bukan selepas tahun ni. Time dia balik ni. Lepas sebulan. Lepas sebulan. Makan kari, makan sate. Kau tom yam. Tom yam. Eh, tak sabar gila ke tom yam. Ui, lu dah ambil beg kat luar siap tak? Untuk, tak tahu. Ini main dulu. Ambil lah, kat luar. Baik, Jan. Beg ke kamar. Lagi banyak, cuba. Duh. Banyak tu. Bring him there. Don't bring him up. What did he say? Don't bring him tomorrow. Bring him anywhere. Not good. Dua selang. Dua selang dalam. Duit yang boleh lakukan tu tak datang duit. Nanti orang macam ni buka dah tu dapat duit lah. Macam tu. Ni paper lagi eh? Nak paper lagi eh? Ni. Okay. Uish. Dua gerak luar. Okay, dude. Dude. On the dance, dude. Selamat mengalir baru, dude. Alright, ambil gambar aku. Boleh. Nak kena kalah. Alright. Dude. Hey. Oi. Bomba. Hai. Kita kaji kat YouTube ah. Ha, salam. Kita ambil. Dipacak. Lagi kita orang yang tak dapat tengok. Oh, kat nikah salam itu. Ganas. Ni, buat ke ganas sikit. Ganas. Ini memang ganas ni. No violence. Stop no violence. Okay lah, bergerak. Okay, dude. Dude, selamat, dude. Selamat semua. Jaya. Selamat mengakhiri zaman bujang. Buat macam ni, jadi lain. Pening. Ini nanti pening. Ini mesti macam ni. Mesti macam ni je. Ombak. Selamat, dude. Selamat, dude. Kata-kata akhir sebelum kahwin ni. Kata-kata orang bujang apa? Selamat. Nasihat kita orang sikit. Sebagai orang bujang. Jangan goncang. Jangan goncang. Itu je pesanan daripada Encik Faris. Apa? Lu tak ada cecair-cecair tu? Cecair-cecair tak ada? Cecair-cecair lain? Cecair sperm? Simpan dalam? Dia salam yang cek kau pasti. Kenapa lah kau tengok? Cepat beg plastik kan? Apa dia, Jal? Jal, mencuri beg plastik airport. Mencuri beg plastik airport. Tak bersama dulu. Ni orang nak pergi haji. Menunaikan fardu haji. Oh, Faris. What's wrong with Faris? What's wrong with Faris? Video. What, zoom, then zoom.
Zoom dia tak lawa. Zoom. Polis tengah mencuatkan diri. Departures. Semua kena buang. Membazir. Kenapa lama sangat Farid? Hello? Berapa orang backnya? Berapa? Berapa orang? Berapa orang? Berapa orang yang back? Medlin, Medlin. Okay. Itu dia Paris melambaikan lambaian terakhir seorang bujang. Sebulan lagi. Jom. Okey, dah. Gambar bujang-bujang yang lain. Ha, ni bujang terlajak. The most eligible bachelor. Ijal, jatuh ke tangan Ijal. Selaku bilik sama floor dengan Paris. Jol, apa perasaan kau? Farid tak ada ni? Macam ni, aku boleh bermain aja ada lelak. Tingkat satu. Tingkat satu, otai tingkat. Aku boleh kan? Kau, Din? Aku ada bilik baru. Okay, sekian. Terima kasih. Okay.